Ada bisa pelamang, bisnis ke sekiwa. Wah, anjingin no kapo. Wah, nim jak pongo. Wah, pipal nih hira. Wah, pandai sil kepa cumang ci beli dana kana nga. Coba pandai sil kepa. Cumang ci. Cara jura tak kepa cumang lah, kau pipi lah. Kau cara bisa na bisnis ke sekiwa. Ro, simpe cina. Ya, cuma ya, mana bibir mah, cina ni dia nak beli ni nak cengin apa? Yang tinggal pengkon ada akan amang, panon gini ar, non tinggal pengkon akan amang cuma cinta. Kena apa dong je, kang apa dong je? Nenung sana, nih anu anu sana, cari nasi kaca, kini anu je, kang nama dong je? Nenung untung ingat. Ayo, om bibi akon, asyik akan apa? Yo. Ini nak semua? Yo, silman cha. Yo. Yo, sila. Nama? Apa sila? Nampak sulit nak. Yo, terus awak cari jok. Jangan ini hira hira hira, jangan ini hira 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 hira. Ayo, cari tu selade. Pasal cakap ni ya. Apa anda bawa mantai ginok? Mandi ani kariu katun anjing bawa ginok. Kamu sendang bawa ginok. Hira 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 hira. Aiy, masa sirup teh mana saya kau dah kau berpikir pikir sirup yang Masa masa ramai lah. Tak jadikan wayang sebut saja. Pasti aku dah piang plan ada. Eh, nak sana akan jawa. Tak siang itu kang ada. Lucin boleh nak sana. Wah, dok pelik sih sih kan ada di mana di. Main kau mana ya? Masa sok kamu boleh pinak deh. Ang, tapi main kau angin sih. Hingga mana dah laku. Ida. Antuba, baikmu. Ibu, ibu, anak mesti. Kita akan ini ambau dan muka cepat-cepat. Tahu tak mana? Terus saja. Antuba. Kamu cakap ni. Angan apa, musang? Antuba. Tak mau, angan cakap begini aku. Ibu dia. Dada, dada, iba ceng. Mai, nasi kamu selamanya bisa. Mana kamu selamang? Ambil untuk apa? Maya, Hiro, Hiro. Ayah, bibi siapa? Ya, belum kan nak nanti. Cara tak kau bisa lihat bibi jok. Gue. Namanya tunatu. Panu kau tunatu nih?
Panong tu nato. Dito na jong kau. Mga. Dito na tong kone. Ay, skaton na chi. Ba, may taksi na hindi. Arap tani ngaman ruwaya sa ba? Yang mulai suruh kau mai kau nak nang hatung na. Angam asya ba. Nasungnya ketau kena skema. Hui, kena skema jadi. Ayo, pidi hilang mak napa? Ya, balik kau nak pelamang. Hui, angan nami misuk nga. Hai cakap ni macam mana? Nami bikin ba? Hai nami bikin. Hai cakap ni. Hai. Cincin cincin macam ni cukup lah. Nah, ada kita terlalu keluar dapat dia cuma di sang boh. Baci. Hei, ibu na. Hai, tunggu teh. Hei, jadi kap tak kamu duduk sana, tak kamu kumpul sini. Hai. Hai. Maini gemensa remba angadi maksi jede. Maini gemensa golfu nak mina suara. Hira cakap nak mina hira. Yo, pani hira aku cakap nak pelamang. Hei ibu, cung paksa malas nanga. Yo, usaha yang aku teh. Isung nak tigo sos kang nak ken. Angapa nak nama nak ken dah? Hei tak aku teri ibu cuk. Jol jol. Hai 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 hai. Tada, tada, apa sih mbak mulai na? Wei, macam, halaran nama inga, ampulan ini kan hai, hai, ampul bah tungja cuk, ampulan nak kan ya cuma dah hai, hai, bahkan cint. Ya, tadi ya, cuma cuma hai. Nuk tu cok, kini mesti menunggu po. Hai. Makan. Ang ni hira matubokon ni tayo na jok. Aya, tungja di. Chay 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 katang ha. Chay, ni na siyong. Aya, tungja jok. Aya, chay chay. Dada dada, hira kong siya ba chay katang yung jok. Chao chok? Chao chok ba? Ino din namang, yapikon.
Bau dong coba. Bau dong ini sawat dong na. Ini dong na, ya pikun. Nah, anak ni apa mtungo beli rak mtungo na. Mandirang na, sana barang saksarang na kana. Tunggu apa dong ja? Saksin akan ba? Sana sakan ba cuk? Mangan na. Ang pis kana. Ayah, buk na anak dia bisa rena tak? Antang na, sana nak kode. Semsak pabu na ba. Taka busturang ho akan pama mandirang na. Tau di nibusong. Tik dong ja, bihuk tiba namja. Cengde, asakade. Yan chaonggin ma, kepenan chaonggin ma. Ah, kan panan nangjan ah, mamu solbon ke akan nangjan thangna. Patia thangna, unarang khode. Takarang khode akan man phaja. Ah, thangna na khoba chana changje bisana namjok dongti. Hayo bonjok.